You personal best, huh? Personal best. Personal best, boy. Play na ang ito. Si Ojik. Play. Alin si Ojik? Gengong sak. Sinap dit. Pimao. Oh. Pimao. Pimao si ito. Uy. Laju eh. Laju juga. Mahal ito. Wow. Sana na bitch. Kulpakan. Kasi to gila. Kan sini ya. Femal. Femal ya. Kamu mau dien. Weh, ah, ya. Halo, new record. Come shut up, you. Football time. Oh, apa aku siap menang kim? Padah mau pecah controller, pecah ya. Jujur. Nah, Zek, pecah controller, Zek. Tobos kita. Black man. Brazil. Wah, akhirnya dapat janganlah Sweden. Alright. First game to menang Sweden. Tu saya skip tu, saya langsung video. Ayo. Boleh lebih. Boleh. Slow. What? Cayo. Ini senyum. Cayo boy. Cayo. Okay. Yeah. I personally think best. Ganep. Kini aku mesin. Gak puas kah kantor tu? Cuma. Kau mesin ni. Kini aku mesin dah. I'm a famous man. Beats or beats. Okay. Ay! Live tu eh! Aku nak nipu pun susah. Apa dia? Lagi lah. 300. 4 orang tu. Untuk buat stamina. Aku atas kiri. Deadass boy. Show me deadass. Jangan kau berpaling. Sudah no hair. Kau sudah na ya ama. Ama tuan. Nasi. Kita cile. Oh, bila mai? Mai. Bila kita sampai? Tangan bila kau ni? Cile. Eh kau. Sana na beach boys. Bodoh lah yang tu eh. Dah, siapa main ni? Apa ti yo? Sama-sama, main je lah. Hey. Okay. Oh, nak kah? Nya ada. Ada ya lah, ya. Yeah, I'll be...
16 duduklah. Ah, yalah dia semua kena. Oh, lama makna. Gila. Sana nak bok lah. Kalau makan siapa tu? Bitter. Daun hijau ah. Tetoi. Hai, kena kau kontrolnya. Hai, apa? Hai. Apa dia tu? Ah, sikit ni kau alas vision. What? What? Hai. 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 Apa lu? Hahaha.